Assalamualaikum. Okey, mari kita tinjau apakah Ashabul Kahfi ini orang-orang beriman ataupun sebaliknya. Kalau kita tengok di surah Al-Kahfi ayat ke-21, okey, hingga ke beberapa ayat selepas itu kita akan dapat jawapan. Tetapi sebelum ayat ke-21 dalam surah Al-Kahfi ini, okey, memang bercerita surah Al-Kahfi ini memang sudah ada cerita-cerita tentang Ashabul Kahfi. Cuma kita ringkas, okey. Pada ayat ke-20 surah Al-Kahfi, mereka ni pemuda Al-Kahfi ni mereka keluar, sudah dibangkitkan, sudah dibangunkan dan mereka keluar membeli makanan. Pada masa ini mereka berada dalam kelompok zaman ataupun ialah zaman Majusi. Okey, kemudian ke ayat ke-21, kami mempertemukan mereka, okey. Allah mempertemukan mereka ni dengan penduduk kota Afus, okey, baik yang mukmin ataupun yang kafir. Okay, Raja kota Afus pada masa itu seorang yang beriman, beragama Islam, dia bernama Yustafad. Okay, sebelum kedatangan Islam, okay, Nabi-Nabi Allah dan orang-orang yang beriman, agama mereka tidak dipanggil Islam. Tetapi siapa yang beriman pada Allah, mentauhidkan Allah, maka mereka dipanggil mukmin. Jadi pada zaman kerasulan Nabi Muhammad SAW, okay, orang-orang beriman itu dihimpunkan dalam satu agama yang dipanggil Islam. Okay, mukmin ini adalah orang yang berserah diri kepada Allah. Sementara orang yang tidak berserah diri kepada Allah, yakni mereka berserah diri kepada Tuhan yang lain dan berhala-berhala, maka mereka dipanggil kafir. Okey, Ashabul Kahfi ni pada zaman sewaktu mereka masuk ke dalam gua, raja mereka pada masa itu bernama Dicyanus, seorang Majusi, okay, kafir. Dan selepas mereka dalam gua selama 309 tahun, kemudian mereka bangkit pada zaman kebangkitan mereka, zaman mereka dibangunkan oleh Allah, okay, raja mereka bernama Yustafid, beragama Islam. Kenapa Allah turunkan ayat ini? Kita perlu tengoklah asbabun nuzul. Tetapi dalam versi agama lain, okay, yang disebut sebagai Seven Sleepers ni, mereka ini dimatikan oleh Allah. Okay, dimatikan oleh Tuhan dan hidupkan semula. So dalam ayat ke-21 ni Allah membuktikan bahawa dia boleh menghidupkan orang yang mati juga. Okay, sama dengan cerita yang sana. Tapi dalam sini Allah tidurkan. Dalam versi Islam dia ditidurkan. Jadi ini menunjukkan jika ada perkaitan cerita-cerita tradisi agama-agama terdahulu dengan cerita yang Allah sampaikan dalam Al-Quran, ini menunjukkan bahawa Allah itu sentiasa memerhatikan, okay, setiap zaman ini. Dan cerita ini telah membuktikan kebenaran Rasul Nabi SAW. Kisah Ashabul Kahfi ini menjadi pergelutan antara kaum kafir dan kaum mukmin. Okay, kalau kita baca sini, orang-orang kafir di antara mereka berkata, dirikanlah sebuah bangunan di atas gua mereka, yakni berupa gereja. Bangunan itu adalah gereja. Kerana mereka, yakni Ashabul Kahfi, adalah para pemeluk agama yang kami anut. Okay? Kemudian, orang-orang yang berkuasa atas urusan mereka berkata, maksudnya orang-orang yang suaranya majoriti. Okay, di zaman ini, majoriti orang Islam. Majoriti orang mukmin daripada kaum kafir. Okay? Suara majoriti kaum mukmin berkata, sesungguhnya kami akan mendirikan sebuah rumah peribadatan di atasnya, di atas gua tu, kerana mereka adalah pemeluk agama yang kami anuti. Okay, kisah dalam ayat 21 ini diteruskan dalam ayat 22 surah Al-Kahfi. Kalau kita tengok tafsirannya, nanti ada orang yang akan mengatakan mereka adalah orang-orang Nasrani warga Najran. Okay. Nasrani ini asalnya bukan nama agama. Okay? Agama Nabi Isa AS adalah agama Tauhid dan baginda adalah mukmin. Dan Nabi Isa AS ni di Barat asalnya dia dikenali, dia dan agamanya dikenali sebagai Jesus of Nazareth, Jesus dari Nazareth lah. Okay? Dan As-Syahid dan pengikutnya, mereka merupakan penganut Kristian Nestori. Kristian pun asalnya bukanlah nama agama. Kalau kita boleh Google origin of Chris words, kemudian kita akan tahu. Kemudian Nestori ini adalah sekelompok orang yang menganut teologi Nestor. Nestor itu adalah pengasas kepada Nestori inilah. Okay? Jumlah mereka adalah 3 orang. Yang keempat adalah anjingnya yang bernama Kithmir. Dan yang lain mengatakan mereka iaitu Al-Aqib dan para pengikutnya. Al-Aqib ni saya semak Nabi terakhir dan pengikutnya. Mereka juga adalah
mungkin mereka juga adalah para pemeluk Kristian Maryaqubi. Mereka adalah 5 orang. Yang keenam adalah anjingnya sebagai rekaan terhadap barang yang gaib, sebagai perkiraan semata atas peristiwa gaib. Sebenarnya ini adalah perkiraan saja. Okay? Sebab ini adalah perkara gaib. Tidak berlandaskan keilmuan yang sebenar. Ini yang kita perlu faham. Dan yang lain lagi mengatakan mereka adalah para penganut Kristian Mulkani, dogma Kristian yang diusung oleh kerajaan Romawi. Ini yang famous ni lah, okay? Yang famous. Jumlah mereka 7 orang, yang ke-8 adalah anjingnya, Kitmir. Katakanlah kepada mereka, wahai Muhammad, Tuhanku lebih mengetahui jumlah mereka. Sebenarnya sama ada 3, 5, 6 atau 7, sebenarnya hanya Allah yang mengetahui. Tidak ada yang mengetahui bilangan mereka kecuali sedikit saja dari kalangan orang-orang yang beriman. Okay. Jadi Ibnu Abbas berkata, aku termasuk di antara orang yang sedikit itu. Maknanya hanya sedikit yang percaya bahawa Ashabul Kahfi ini terdiri daripada 7 orang dan seekor anjing. Dan Ibnu Abbas adalah kelompok itu. Okay? Aku termasuk di antara orang yang sedikit itu, yakni yang mengatakan bahawa jumlah mereka 7 orang, yang ke-8 adalah anjingnya. Kerana itu Muhammad, janganlah engkau saling berhujat dengan orang-orang Nasrani itu dalam menentukan soal jumlah penghuni gua. Okay, Allahu a'lam. Jadi itulah penerangan dia. Ini penerangan daripada tafsir Ibnu Abbas.